Ini yang paling satisfied lah kalau pakai keyboard gaming ni, korang dengar. Hai, Assalamualaikum, selamat datang ke channel aku. Nama aku Anwar, boleh panggil aku Noah ataupun Noaz. Konten aku nak buat unboxing mengenai this one is keyboard. Aku beli kat Shopee lah. Kalau korang nak tahu keyboard ni brand apa, ataupun apa spek keyboard ni, ataupun dia punya condition keyboard ni, korang kena tengok video aku unboxing ni sampai habis. Just for sharing for you guys yang nak ada keyboard gaming tapi dengan bajet yang rendah. Ni salah satu model yang korang kena cuba. Okay, sekarang aku nak unboxing keyboard yang aku beli ni, yang brand Langtu, brand yang ni. Okay. Ini keyboard pemilik. Oh, okay. So keyboard ni dia pakai aluminium, and of course lah dia pakai USB cable. Okay, beginilah kejadian dia. Aluminium, dia punya keypad plastik. Okay, korang nak dengar bunyi ni yang paling satisfied lah kalau pakai keyboard gaming ni, korang dengar ni. So bagi aku, dengan bermodalkan, tak silap aku sekitar 30 ataupun 30 tak silap aku beli dah lama dah keyboard ni, sebab aku nak settlekan aku punya bilik dengan PC dulu. Sebenarnya harga dia RM39 sahaja. Yang tadi tu aku silap cakap sebab aku beli benda ni dah lama, so baru nak unboxing aku lupa. Korang boleh memiliki gaming keyboard bagi aku bajet dan okey untuk beginner lah, untuk mulakan korang punya journey dalam streamer ke main game ke kan. Segi material permukaan bagi keyboard ni adalah dibuat daripada aluminium. Sebenarnya dia adalah RGB tau. Keyboard dia boleh dikatakan proxy kepada mechanical keyboard macam lah, tapi not bad, okay. Kalau korang dengar bunyi dia, quite satisfied. Okay, lupa nak cakap, brand keyboard ni jenama Langtu. Model yang korang kena cuba, okay.